Assalamualaikum geng. Kali ni nak share berkenaan dengan photoshoot ais krim. Okey, kenapa ais krim? Apa beza dia dengan makanan lain? Macam yang korang biasa tahu, ais krim dia cepat cair kan. So bagaimana nak tahan ais krim tu bawah kamera yang lama dengan cahaya lampu sekali. So ada beberapa teknik dia. Biasanya kita kalau tengok adalah kat YouTube lain, dia akan cerita pasal gunakan fake ice cream. Dia guna mashed potato, so lambat cair lah. Oops, jap serius lah guna kentang. Yang kami guna mashed potato ni dekat tempat yang betul-betul panas. Okey, jom sambul bebel balik. Dan ada juga teknik yang guna dry ice. Tapi cikgu punya teknik simple saja, boleh buat kat rumah. Dan kita tengoklah macam mana. Jom. Mula-mula sekali kita scoop dulu ais krim tu dalam bekas yang kita nak ambil gambar tu lah. Sama ada kita nak scoop sikit sejukkan ataupun terus scoop banyak-banyak, lepas tu dan terus bekukan dalam sejam dua macam tu, bagi dia set cantik dan macam duduk diam-diam lah senang cakap, supaya masa kita ambil gambar tu dia terletak elok je ikut shape yang kita nak. So kita punya simple setup dah siap. Kita nak test letak barang-barang apa semua dulu, testing lighting, baru kita bawa keluar ais krim. So kita dah standby. Topping dia dulu tak sebelah, dan baru kita ready letak ais krim.